tiga di dan arena. Perasaan anda kerana memasuki Amazing Race musim ketiga ni? Saya rasa amazing. Yang penting boleh menang tak? Boleh menang tak? InsyaAllah. Kita tengok aja dulu. Pastikan menonton Amazing Race musim yang ketiga. Okey? 44 tahun. 44 tahun, babe. Tak perlulah cakap. Kita bukan 44 lah. Kita tengah melompat lah. Ada dapat watak-watak maji-maji. Tanah dah. Kata-kata kepada penyokong pasukan Idan Arena untuk Amazing Race 3. Tontonlah Amazing Race 3 season 3 sebab orang Malaysia pun ada masuk. Yes. Hey, you are celebrity mah? Oh, so I bukan orang kalau I celebrity, is it? Oh, like that. Saya masa orang, okay? Orang saya masa orang biasa. Ya, yeah, terbuka untuk Dan Arena. Akan melepasi 44 halangan. Eh, bukan 44 lah, lompat lah.